Laki kereta sebelah tu pandang-pandang awak? Ya? Ya. Pandang lagi? Haa, pandang dia. Eh, tak nak. Tengok lah. Tak nak. Pandang lagi? Ya, dia pandang awak. Saya tahu macam mana. Dah, cepat. Dia pandang lagi ya? Pandang lagi? Serius lah? Jalan lah. Cuba tengok. Oh, tengok eh. Tengok laki lain eh. Bukanlah, saya nak tengok betul tak ada. Tengok. Saya boleh nak sikit. Hmm? Ayuh. Yang? Ya. Naik tak? Naik ada lagi. Sikit. Apa rasa pelik sikit eh hari ni? Tadi minum macam okey. Tak ada telur. Ha? Sikit. Nak saya suapkan eh. Okey. Nak sesama sikit. Bismillahirrahmanirrahim. Ibu nampak sedap lah. Nak sikit boleh? Kalau awak nak, saya boleh ambil kan? Tak apa, tak apa. Saya nak rasa je. Sedap lah. Wait, tapi itu kan saya punya? Saya punya. Sedap. Kenapa? Ya, cuba bayangkan awak tak kenal saya lagi pasal awak nak ngorak saya. Oh, okey. Boleh. Senang je. Okey. Eh, hai awak. Hai. Seorang je ke? Haa. Boyfriend tak marah ke? Tak kalau saya cakap dengan awak ni? Tak ada boyfriend. Oh, tak ada boyfriend? Boleh saya minta nombor awak tak? Tak boleh. Okey, bye. Ah, sayang. Dua kali lah. Ha? Dua kali? Sekali dah. Alah, nanti nak... Minta banyak kali buat apa? Dua kali dah. Nanti nampak saya tak tahu. Dah. Saya nak jumpa orang lain lagi. Mancing dengan Siti kejap Tapi saya pergi ambil dia kat rumah. Sebab dia cakap dia tak ada transport. Okeylah. Saya keluar luar. Ya. Jadi saya nak pergi tengok movie tau. Movie dengan apa? Dengan Mac. Saya bayar lambat sikit lah. Okey tak? Ya, okey, okey. Okey. Tak ada. Kenapa? Sakit kan? Sakit. Lutut saya terlalu lembar-lembar kan saya. Tanya rumah jaga saya boleh tak? Habis tak jadi ke macam? Tak jadi lah. Umpai habis lah.